Antara itu, dua kertas siasatan dibuka terhadap seorang individu yang mengugut untuk menembak Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Bado dan menyerang Bukit Aman. Dato' Huzir berkata suspek kini sedang diburu untuk tindakan lanjut. Okey, kita telah buka dua kertas siasatan. Pertama, 13 bulan kita telah terkesan bahawa dia telah membuat satu kenyataan menghina Yang di-Pertuan Agong. Kita telah buka siasatan di bawah Seksyen 41 Tahap Sultan. Dan semalam dia telah membuat satu lagi kenyataan berupa ugutan. Kita telah membuka satu lagi siasatan di bawah Seksyen 507-233. Ada juga yang menyatakan dia ni tidak siuman. Tetapi dia siuman ke tak siuman, kita akan kesan dan tangkap dia. Okey. Sebelum ini, seorang lelaki mendakwa dirinya Ketua Komander Kumpulan Pengganas Harimau Pembebasan Tamil Eelam LTTE 2.0 turut mengancam melalui email akan menyerang ibu pejabat polis Bukit Aman dan Kementerian Pertahanan. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 507 Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Kementerian